Assalamualaikum, jumpa lagi dalam Saka channel Saka Saham. Okey, hari ni kita nak nyanyi satu lagu. Boleh tak abang nak nyanyi satu lagu? Lagu Melayu asli lah. Abang nak nyanyi lagu Bon Jovi. Minat Bon Jovi tapi nak nyanyi lagu dia suara tak sama macam Bon Jovi kan. Jadi kita nyanyi lagu Melayu asli boleh lah Okey, buai laju-laju sampai pokok sana. Apa dalam baju sekuntum bunga Cina. Apa maksud kita nak buai laju-laju ni? Apa yang kita nak buai? Kali ni kita nak cerita sikit pasal swing trader. Apa dia swing trader ni? Apa dia swing ni? Kalau ikutkan kalau kita ikut definisi daripada Google, pakcik Google kan, dia kata swing trader ni ataupun swing trade ni merupakan satu jenis teknik pelaburan lah yang ada dalam pelaburan kita. Ia merupakan satu teknik ataupun satu jenis trading plan pelaburan di mana ia mengambil masa 1 hari hingga ke 4 hari untuk kita hold counter tersebut dengan menggunakan technical analisa. Okey, swing trader ni ataupun swing trade ni dia lebih melihat kepada momentum sesuatu pergerakan saham. Dia lebih melihat kepada pergerakan price actionnya. Dia tidak melihat kepada analisa, fundamental analisa ni kita tak lihat sangat lah untuk swing trade ni. Dia lebih kepada technical analisa. Jadi untuk swing trader ni ataupun swing trade ni, mereka lebih kepada technical analisa, TA, bukan pada fundamental. Dan mereka yang suka swing ni, dia lebih lihat kepada trend lah, trend sesuatu counter tu, pattern stock pada sesuatu counter tu. Itu merujuk kepada Investopedia lah, dia punya definisi. Kalau definisi abang secara kampung punya definisi, swing trader ni apa? Okey, simple dia. Swing ni you beli dekat low dan you jual ke high. Berapa lama you nak simpan terpulang pada you lah, selagi dia tak break kepada you punya harga buy tadi. So bagi abang, swing is simple, beli dekat bawah dan jual ke atas. Dekat mana price position yang you buy tu, itu terpulang pada you punya sendiri punya technical lah. Tapi bagi abang, swing trade ni adalah merupakan you buy low dan sell high. Kita berapa lama you nak simpan, up to you lah. Dan kalau benda tengah trend, tengah cantik, you simpan je lah sampai simpan berapa lama, dan dia ada sell signal, you jual lah. Itu bagi abang, itulah as a swing trader. Dan ramai juga yang berminat untuk jadi swing trader ni. Tapi masalahnya berminat jadi swing trader tapi tak nak menimba ilmu, terutama pada technical analisa. Itu masalah lah sebenarnya. Sebab swing trade ni ataupun tak kira lah you nak swing ke, you nak intraday ke, you nak jadi investor, nak jadi Benjamin Graham ke apa, penantang Warren Buffett ke apa benda tu semua tu. Kalau you tak tahu, you tak mau belajar bang dalam saham, dalam trade kan, bila suruh belajar, tak kira lah you nak belajar dengan siapa pun, technical analisa tak mau, belajar fundamental tak mau, tapi nak trade. Ini yang problem kita sebenarnya ni kan, ini yang problem ni. Okey, kita balik kepada kita punya swing trade tadi. Abang dah bagi definisi dia, apa dia punya swing trade. Swing trader ni lebih kepada technical analisa macam kita cakap, dia lebih kepada momentum sesuatu stok tu, dan dia merupakan trend, melihat kepada trend dan pattern stok tu. Jangka masa dia terpulang pada you lah. As long mana yang dia tak break pada harga yang you buy, you nak swing, you swing je lah, apa masalahnya kan. Okey, tapi kita ada beberapa tip lah. Ini abang ambil daripada Google. Tip untuk menjadi seorang swing trader ni. Untuk menjadi swing traders ni, you kena ada lebih kurang yang apa yang abang dah research. Dia mesti ada lebih kurang dalam 10 rules untuk menjadi swing traders ni. Kalau abang punya rule 1-2 dah lah kan, you beli, dia tak break you punya cut loss, you simpan je lah, itu swing lah. Tapi ini secara ilmiahnya kita akan share lebih kurang 10 rules untuk kita jadi swing traders lah. Okey, antaranya ialah mesti ada trading plan. Pertama, swing trader mesti ada trading plan. Ia melibatkan di mana kita mesti tahu kita punya entry level, kita mesti tahu kita punya stop loss kat mana, dan kita mesti tahu kita punya profit target dekat mana. Kan, you dah tahu benda-benda macam semua,
kita mesti ada trading plan. You kena tahu entry level, stop loss you dan you punya profit target. Berapa profit target yang you nak, you dah kena tahu. You kena ada trading plan tersebut. Ini penting tau, supaya kita dalam membuat pelaburan ni, kita tak masuk secara sembrono. Kalau cara kasar dia, membabi buta. Kita tak masuk counter dengan keadaan babi buta. Kita tak tahu. Kita masuk counter, kita masuk dalam pelaburan, kita tak tahu apa aku nak buat ni. So pertama, you kena ada trading plan you. Kedua, you kena ingat, trading adalah merupakan satu perniagaan. Okey, pada swing trader, you kena tahu trading ni merupakan satu perniagaan dan you punya trade pun tak lama sebenarnya. Kalau you trade 2-3 counter, maybe you trade 2-3 counter dan you punya trade pun tak lama, sebab you mengambil position yang rendah dan you jual pada harga yang tinggi dan you buat satu, ia merupakan satu perniagaan. Bila kita kata trade ini sebagai satu perniagaan, kita sepatutnya dah tahu kos-kos yang kita perlu hadapi apabila kita membeli sesuatu counter. You tahu kos brokerage you berapa. Kalau intraday you punya brokerage berapa. Kalau you punya cut loss kat mana, you tahu berapa yang you dah rugi. You akan rugi. Dan you bila you target you punya profit, you dah tahu berapa kemungkinan besar profit yang you tahu. So bab pengiraan kos ni you kena perlu tahu. Kalau you masuk bursa tanpa tahu you punya kos berapa, kos yang you terpaksa tanggung untuk membeli sesuatu saham, itu agak berat lah. So sebagai swing trader, kedua, you kena tahu you punya ini sebagai satu perniagaan, dan perniagaan you perlu ada kos-kos yang you terbabit untuk you membuat satu perniagaan. So ini satu perniagaan. Ketiga, kita kena tahu waktu bila kita nak keluar, bila kita dah rugi. Kan? Bila kita kerugian, kita rugi. Kita dah tahu kita punya, maybe kita punya kerugian banyak ni. So kita dah sampai pun kerugian banyak yang kita dah advance kan, kita dah target kerugian kita kalau trade kita tak menjadi. Tapi problem dia, kita tahu tapi kita tak buat cut loss. You nak swing tadi, you kata you tahu lah, kalau tak jadi you punya direction ni, you punya loss akan sampai ke sini. Bila dah sampai bro, loss tu sampai trigger loss you kena cut loss. You kena cut loss. Takkan tahu kerugian berapa kerugian yang mungkin akan sampai, tapi tak mau nak buat cut loss. Parah lah bang. Parah. Ketiga, you kena tahu bila nak keluar. Kita tahu bila nak keluar. Dan you kena ada satu stop loss lah. Yang keempatnya, you jangan entry tahu nak buat stop loss. Keempatnya, you tahu stop loss order. That mean you tahu. You jangan agak-agak bila nak masuk market. Sebab minda yang tergopoh-gopoh bila kita nak masuk market, mungkin akan membuatkan kita punya decision tu kurang tepat. Jadi dalam keadaan stop loss order ni, you dah decide terlebih dahulu kita nak buat stop loss order kat mana, berhenti setakat mana yang kita dah pastikan. Dia lebih kurang tadi ya, kita tahu bila kerugian secara advance, kita dah tahu kerugian secara advance kita nombor 3 tadi, kita tahu nak buat stop loss order dia. Bila dah sampai trigger kita yang tadi kita buat tadi nombor 3, kita tahu kerugian kita secara advance. Nombor 4-nya, kita tahu bila dah sampai advance yang kerugian tadi, kita kena buat cut loss-nya. Nombor 5, okey, bab modal ni. Modal ni terpulang kepada semua trader kat luar sana lah. Berapa banyak modal you, itu semua terpulang pada you. Tapi yang penting, modal untuk kita trade as a swing trader ni, mestilah modal yang memang you khaskan untuk pelaburan you ataupun untuk trade you. Bukan modal yang kita guna pakai untuk benda-benda lain. So bila you guna pakai modal yang memang dah bukan untuk trade, you pakai maybe modal untuk duit kereta, you pergi tradekan you punya modal tadi, ia akan mengganggu emosi you. Sangat-sangat akan mengganggu emosi you. So modal yang kita guna pakai mestilah modal yang kita khaskan untuk kita trade. Jangan campur adukkan modal dengan duit-duit yang lain. Ke-6, kita kena tahu know when to stop. That mean bila kita kena tahu when to stop kan, sebagai trader ni, setengah trader ni kalau dia tak trade, tangan dia menggigil bang. Dia macam tak kena ketum kan, dia mesti nak trade. Ini bahaya. Kalau ini dah sampai ke tahap you dah sampai ke tahap tak trade, menggigil tangan, ini you kena jumpa doktor. Something wrong lah kan. Sebab dalam trade ni kita kena tahu bila kita nak stop trade. Bila you nak stop trade, you kena faham, you kena tahu.
dalam keadaan emosi yang tak stabil, you kena stop trade. Kalau you lost dah beli 3 kali loss, you kena stop trade sekejap. Stop you punya trade sekejap. Walaupun you gain beli 4 kali pun gain, you kena stop trade you sekejap. You tengok balik emosi, stablekan balik emosi you. Ini kena faham. Ini kena sangat tahu when to stop. You kena tahu bila you nak stop trade. Jangan sampai ada yang Sabtu Ahad pun dia marah tau, cuti Sabtu Ahad. Apasal lah bursa tak buka Sabtu Ahad bang? Come on lah bang, kita kena rehat lah juga bang. Takkanlah asyik nak trade je kan. So nombor 6, know when to stop. Sebagai swing trader, you kena tahu bila you nak stop. Nombor 7, need proper tools. Okay, need proper tools tu you kena ada lah. You nak jadi trader ni sebagai trade ni sebagai satu perniagaan, tapi you tak ada tools yang proper tools lah. You tak ada chart, you tak ada masa kan. You kena ada satu proper tool. You kena ada chart. At least you kena ada chart yang one day delay pun tak apalah, tapi jangan langsung tak ada chart lah. Sebab swing trader melibatkan technical analysis punya, momentum punya, stock pattern punya. Semua ni merupakan technical analisa. Dan technical analisa, bila you nak melihat technical analisa ni, you kena ada chart. Kalau tak ada chart, kedekut sangat nak buat chart, nak beli chart. You tak nak beli yang real time pun, you beli bukan belilah. Abang rasa banyak lagi software chart yang free yang ada dalam internet ni. Maybe you boleh research sikit benda tu, dan kena ada chart tu, kena ada. Ataupun you punya platform online broker pun dia still ada chart. So you need proper tools lah untuk ni. So satu lagi, nombor 8, look at big picture. That mean bila you tengok technical chart you tu, cuba dulu tengok dalam picture yang besar. Picture yang besar maknanya you time frame chart tu. Untuk swing trader, maybe you tengok yang picture yang lebih besar, ada daily ataupun weekly, untuk you tahu you punya counter tu trend dia tengah keadaan sekarang ni, trend dia dalam keadaan apa. So you kena lihat dulu pada picture yang besar, dan baru kita zoom pada yang kecil, time frame yang kecil untuk you trade as a swing tadi. Ataupun kita kena faham lah bila you trade as a swing trader tu. Kalau you tengok time frame 5 minit, 30 minit, bukan tak boleh, tapi yang penting kita tengok big picture, supaya kita tak shock sendiri lah bang, kita beli counter padahal kita gila-gila naik, counter ni tengah trend, uptrend ni tengah good uptrend, bullish tengah gila-gila punya bullish, tapi bullish dia dalam keadaan 5 minit, daily memang tengah bearish. So itu kena jagalah, pertama kena lihat dalam big picture dia, supaya decision you bila untuk sesuatu counter tu, untuk memilih atau beli atau jual sesuatu counter tu, dia lebih sharp. So startkan dengan bigger picture dalam soal you punya chart terlebih dahulu. Itu nombor 8. Nombor 9, you kena ada support system ataupun support group. Okay, support system ni maybe setengah broker dia ada sistem yang di mana kita boleh buat stop loss. Dan kalau itu ada, gunakan benda tu sampai trigger yang sepatutnya kamu kena cut loss tadi, you dah setting dekat you punya online broker tadi, platform tadi, kena ada. Kalau ada benda tu ada, guna pakai. Sebab dia senang, dia control kita punya emosi. Sebab swing ni dia ada turun naik. Dia punya price action dia. So sampai trigger yang mana you rasa you memang patut you nak kena cut loss, you buat benda tu. You settingkan terlebih dahulu you punya stop loss tu. Kalau tak tahu nak buat pun, you ada you punya reminder, you ada you punya dealer. Gunakan mereka untuk sebagai stop loss, you punya support system. Kan, gunakan reminder you, gunakan dealer you sebagai support system you. Maybe you boleh call dia orang terlebih dahulu, ingatkan dia, bang, saya punya harga ni macam ni. Kalau sampai harga banyak ni, abang tolong jualkan ataupun tolong remind saya, call saya bang, pun boleh, tak ada jadi masalah. Sebab reminder ataupun dealer ni, you all bayar dia orang tahu. Bila you beli saham, you jual saham, you all bayar dia.
So gunakan dia punya servis lah. Ataupun banyak juga sekarang ni screener yang dia alert kita. Alert kita di mana sampai sesuatu tahap untuk kita menjual ataupun membeli, dia akan alert kita. Gunakan benda tu. So sebagai swing trader ni, support system tu perlu ada supaya kita tak terlepas. Supaya kita tak terlepas untuk menjual dan untuk kita membuat cut loss kita tersebut. Yang terakhir, yang ke-10, never stop learning. Ini paling penting, kan? Sebagai kita menggunakan saham ni sebagai untuk mencari rezeki, jangan kita puas hatilah dengan belajar, kan? Kita sentiasa kena belajar, terutama technical analisa ataupun fundamental analisa, terpulang pada masing-masing. You nak belajar apa pun, tapi yang penting you kena belajar. Abang selalu cakap, utamakan cara mendapat hasil sebelum kita beria-ria nakkan hasil tersebut. Kita selalu cakap dalam trade kita, aku nak untung 10,000 lah. Aku nak untung 10,000 lah. Tapi nak untung 10,000 tu tak salah. Cara nak mendapatkan 10,000 tu macam mana untung tu? Pernah ke kita buat kajian terlebih dahulu? Kita buka buku setahun berapa kali kita buka buku dalam trade untuk kita memperbaiki trade kita. Siapa sifu kita? Pernahkah kita berinteraksi dengan kita punya sifu? Kena ingat market ni dia selalu berubah tau. Market ni dia selalu berubah. Setiap hari adalah hari yang baru dalam market. So you jangan ingat apa yang you baca dalam buku tu, dia kata A. Dalam market tetap akan jadi A. No. Dalam market dia berubah-ubah. Buku tu memang kita nak ilmu tu, kita nak. Bukan kita tak nak ilmu tu. Cuma ilmu tu menjadi pedoman pada kita. Bila kita dah ada ilmu, kita rajin-rajin lah buat kajian. Rajin-rajin lah kita buat analisa. Barulah insya-Allah kita punya trade makin hari akan jadi lebih bagus. So sebagai swing trader, pertama sekali yang apa yang kita nak, kita beli rendah dan kita jual yang tinggi. Itu kita panggil, kalau ikutkan, swing trader lah. Ramai juga yang gunakan swing trader ni bila, terutama pada mereka yang masih bekerja lah, dan dia tak ada masa nak lihat market secara setiap hari ataupun 24 jam nak menghadap PC. So dia gunakan swing trade ni sebagai salah satu dia punya trading strategies lah. Tak jadi masalah. You nak jadi swing trade ke, you nak jadi intraday ke, you nak jadi scalper ke, nanti kita buat scalper punya pula tak jadi masalah. Yang penting whatever trading plan yang you nak guna pakai, mestilah sesuai dengan diri you. Jangan jadi you kata you nak jadi swing trader, member yang buat intraday hari-hari katalah buat duit, buat naik. You pun dah tak tentu harga dah, aku pun nak kena jual semua. Jangan. Stick pada apa trading plan yang you nak guna pakai dan sesuaikan pada apa yang you ada pada diriku. Sebab trading ni merupakan habit you. Kalau you punya habit kacau marbak, dan you tak boleh nak control benda tu, you kena control. Sebab trading habit melibatkan diri you sendiri. Okey, kita jumpa lagi. InsyaAllah nanti kita jumpa lagi